So chapter 10 ada 3 kategori: extremum problems yang kita nak tengok hari ni. Lepas tu nanti kita akan belajar rate of change. Yang ni kita nak cari kadar perubahan benda tu berkaitkan dengan masa. Dan yang ketiga adalah optimization. Kita nak maksimumkan dan minimumkan sesuatu lah. Maksimum dan minimum. So basically dia sebenarnya lebih kurang sama je lah dengan extremum problems for optimization ni. Okey, jadi hari ni kita nak tengok yang nombor 1, extremum problems. So untuk extremum problems ni pun dia ada 2 kategori soalan. Kadang-kadang dia minta find di maximum, minimum ataupun local extremum. Bila kita nak cari maksimum, minimum ataupun local extremum, ada 2 benda kita kena consider. Yang pertama, kita kena differentiate sekali buat dia equal to 0. So nanti kita akan dapatlah value x dia sama dengan berapa. Okay, so tak kisahlah. Bila kita buat dia equal to 0 tu, kadang-kadang kita dapat 1 je x, kadang-kadang kita dapat 2, kadang-kadang kita dapat 3, depends lah pada function dia. And then the other things yang kita perlu consider adalah f prime x undefined ataupun f prime x does not exist. Okay, so biasanya dia undefined ataupun does not exist ni bila dia ada denominator lah. So kita ambil dia punya denominator, kita buat dia equal to 0. Selepas kita dah dapat dia punya value x tu, kita akan check sama ada dia maksimum ataupun minimum. So bila kita nak check sama ada dia maksimum atau minimum, dia ada 2 method. Method yang pertama adalah first derivative method. Ini method ini kita kena buat sort of macam table lah. And then the other method is second derivative. So second derivative maksudnya kita differentiate sekali lagi kita punya function. Lepas tu kita akan masukkan x yang kita dah dapat tadi lah. So contohnya bila kita masukkan x tu, kita dapat dia less than 0. Maksudnya value x tu memberi dia punya maximum point. Okay, lepas tu kalau kita masukkan dekat second derivative tu, kita dapat dia greater than 0. Maksudnya dia adalah minimum point. As simple as that lah. Okay, so dia ada 2 method. Kadang-kadang dia bagi tahulah dia nak first derivative ke, second derivative ke. So in case dia tak bagi tahu, boleh pakai mana-mana lah. Either one. Okay, lepas tu yang kedua adalah kalau dia minta stationary points. Stationary points. So kalau stationary points, kita hanya perlu consider f prime x equal to 0. Kita tak perlu consider yang f prime x undefined lah. Okay, so ada beza lah dekat situ. Lepas tu bila kita dah ni differentiate sekali, dia akan follow lah step semua ni tadi lah. First derivative, second derivative. Okay, jadi kita nak tengok yang the first example. Nombor 1, find the local extremum. Jadi kita kena consider dua-dua. F prime x equal to 0 dengan f prime x undefined. Jadi apa-apa pun kita kena differentiate dulu lah kita punya curve ni kan, function ni. So to differentiate this function, since kita ada 2x, 2 function yang dibahagikan, we're going to use quotient rule. Okay, so yang atas akan jadi u, yang bawah akan jadi v lah. And then kita differentiate this one. Lepas tu masuk dalam formula v u prime minus u v prime divided by v square. Okay, so kalau lupa dah formula product rule, quotient rule, saya tulis kat tepi. So vu prime minus u v prime divided by v square. Okay, so ni adalah f prime x. Okay, lepas tu kita simplify lah sikit kan. Saya buka dia punya bracket lah kot. Lepas tu boleh simplify lagi. Okay, so untuk dapatkan dia punya local extremum, mula-mula kita differentiate. Iaitu kita samakan dengan kosong kan. Bermaksud ambil yang kita dah differentiate tadi, kita terus buat dia sama dengan kosong. So denominator darab dengan kosong, habislah. So tinggal macam ni kan. So bila dia quadratic equation, jangan lupa mesti pastikan dia positif.
barulah kita kecilkan, lepas tu barulah kita factorizekan dia. So x minus 1, so dia ada dua value lah, x1 dengan x negative 1. Itu untuk f prime x equal to 0. Satu lagi kita buat f prime x does not exist. Okay, macam saya mention tadi lah, dia does not exist apabila denominator tu kita samakan dengan kosong. Square pindah sana, jadi set kosong sama dengan kosong, x square equal to negative 1, x equals to plus minus set negative 1. Oh, ini akan jadi imaginary, so tak ada value lah pada sini, no solution. Ok, so kiranya daripada does not exist ni tak ada value x dia, so tak apalah, abaikan je lah. Jadi dia cuma ada dua value x, x1 dengan x negative 1. Jadi kita nak test x equal to 1 ni, adakah dia maksimum atau minimum. Sama juga kita nak test x negative 1 ni, adakah dia maksimum ataupun minimum. Okay, so to check whether it is maximum or minimum, boleh pakai first derivative atau second derivative, but then question dia dah suruh kita pakai first derivative test. Jadi saya padam semua, saya take note value x tu je lah. Okay, so x tadi adalah x1, the other one is x negative 1. So to use first derivative test, kita buat table, tapi dekat table tu atas sekali adalah dia punya interval. Interval test value x conclusion. Okay, so disebabkan kita ada dua value x, jadi nak dapatkan dia punya interval, macam kita nak buat table of sign lah. Biasanya saya akan buat number line lah kan. Number line negatif 1 dan 1 susun lah. Yang kecil duduk sebelah kiri, yang besar duduk sebelah kanan. So interval dia akan ada 3 lah. 1, 2, 3. Ada 3 bahagian kan. So untuk dapatkan dia punya interval, seperti biasa dekat number line yang paling hujung kat sini adalah negative infinity. Yang ni adalah infinity. So for the first interval it will be negative infinity negative 1. Dekat sini negative 1, 1. Dekat sini adalah 1 infinity. So ada 3 interval. Okay. Lepas kita dah dapat dia punya interval, kita akan pilih satu value sebagai test value. Contohnya, yang berada di antara negative infinity negative 1 adalah negative 2. Contohlah kan, yang ni kosong, yang ni saya pilih 2. Sign of f prime x. Jadi sebenarnya penting lah yang nak differentiate sekali tadi tu. So saya dah padam, tapi saya tulis balik lah. So f prime x yang kita dapat tadi adalah 4 minus 4x square divide by 1 plus x square. Ok, jadi bila test value kita yang pertama adalah negatif 2, bermaksud kita kena cari f prime negatif 2 lah. Maksud kita masukkan je lah x tu equal to negatif 2. Ok, jadi yang ni awak masuk je dalam calculator. Jadi to make it short, saya terus bagi dia punya jawapan lah. Kita seperti biasalah, kita nak tahu dia punya sign saja, kita tak nak tahu pun value dia berapa. Ok, so here awak akan dapat negatif. Kalau awak masukkan kosong dekat x, awak akan dapat positif. Kalau masukkan 2 dekat x yang f prime ni, awak akan dapat negatif. Ok, lepas tu conclusion dia, kalau dia negatif maksudnya dia akan menurun. Kalau positif dia akan increase lah. Negatif dia akan menurun kan. Jadi kalau kita tengok dekat sini, interval dia tadi adalah negatif 1 kan. Negatif 1 maksudnya dekat sini x equal to negatif 1. Kat sini adalah x equal to 1. So dekat negatif 1 ni, bentuk dia macam ni kan. So dia menyerupai minimum point lah. And then yang satu lagi ni tadi, pada x equal to 1, ini adalah maximum point.
Okay, maksudnya kalau bentuk dia senyum, minimum. Bentuk dia masam, ini adalah maksimum. Okay, so macam ni bentuk dia macam senyum lah, so dia adalah minimum. Kalau pada satu ni, bentuk dia adalah masam, so dia adalah maximum point. Okay, maksud kita dah tahu dah sebenarnya dia minimum ataupun maksimum. Cuma kalau koordinat dia kena ada lah value y dia dekat sini kan. Yang ni kan x, so dia kena ada y lah. Yang ni x, yang ni adalah y. So to find the value of y, kita tahu y sama dengan fx, bukan f prime y equal to fx. Jadi kita masukkan celah x kita dalam fx ni untuk dapatkan koordinat y dia. Jadi x equal to negative 1, so y equal to 4, negative 1, 1 plus negative 1 square. So kita akan dapat dia adalah negative 2. And then for x equal to 1, for 1, kita akan dapat 2. Jadi koordinat y kat sini, yang ni negative 2, yang ni adalah 2. Jadi untuk buat conclusion yang cantik sikit, negative 1, negative 2 is a minimum point ataupun local minimum. And then the other one, 1, 2 is a local maximum.